Jentera BN kini sudah bersiap sedia bagi menghadapi cabaran pada pertandingan pilihanraya kecil PRK N23 Cini. Pengerusi BN Negeri Pahang yang juga pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Pahang, Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Waros Dewan Ismail berkata, beliau menyambut baik penyertaan calon-calon bebas menentang calon Barisan Nasional BN Encik Muhammad Syarif Mat Zain. Setelah penamaan calon, kita dapati ada tiga calon yang akan bertanding di PRK Dun Cini N23 pada kali ini. Satu daripada Barisan Nasional, dua daripada calon bebas. Dan ini selarilah dengan negara kita yang mengamalkan amalan demokrasi. Walaupun saya daripada awal lagi, kalau boleh kita cuba elakkan pertandingan kerana sekarang ni wabak COVID-19 ini, kerana kita kerajaan sedang berusaha untuk memutuskan penularan wabak COVID-19 ini. Tapi apa nak buat, memang ada calon dan ini bermakna ada berlaku pertembungan tiga penjuru di PRK Dun Cini ini. Bagi Barisan Nasional, kita akan terus bersiap sedia di mana yang saya katakan daripada awal lagi, sama ada pertandingan ataupun tidak, kita bersiap siaga untuk meneruskan perjuangan Barisan Nasional. Jadi hari ini telah dimutamatkan ada tiga calon yang akan bertanding. Dan sehubungan dengan itu, saya ingin berpesan kepada semua, terutama sekali kepada jentera parti daripada Barisan Nasional, supaya memastikan pematuhan SOP COVID-19. Kerana SPR telah pun meletakkan garis panduan tertentu yang dibolehkan, yang tidak dibolehkan, dan ini semua harus kita patuhi untuk kebaikan kita bersama. Kita tidak mahu bumi Cini nanti akan menjadi second wave untuk COVID-19 merebak, dan sudah pastinya ini akan berlaku, akan berjangkit ke tempat-tempat lain, kerana Cini nanti akan menjadi tumpuan penyokong, pengundi orang ramai daripada seluruh negeri Pahang dan juga daripada seluruh negara. Dan selain daripada orang awam, jentera parti juga perlu mematuhinya. Dan sekarang ini kita baru dapat berita semalam mengatakan 250 orang boleh hadir ceramah, tetapi mesti mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Peluang kalau berasaskan rekod PRU ke-14 di mana arwah Dato' Sri Abu Bakar mendapat 4,000 lebih majoriti, dan ketika itu belum lagi wujud Muafakat Nasional, dan berlaku pertandingan di antara Barisan Nasional, PAS dan PKR. Dan sekarang ini sudah ada Muafakat Nasional, bermakna peluang kalau dilihat di atas kertas, peluang Barisan Nasional untuk menang jauh lebih baik lah, ya. Sebabnya sekarang ni PAS sudah pun bersama-sama dengan UMNO dalam PRK kali ini. Dan pada kali ini pula yang bertanding ialah calon bebas, walaupun kita tidak boleh underrate mereka kerana mereka pun punya asas-asas tertentu. Sebab itu mereka menawarkan diri. Tetapi yang lebih pentingnya ialah Pakatan Harapan telah daripada awal-awal lagi menyatakan tidak meletakkan calon mereka. Dan ini jelas menunjukkan bahawa mereka, saya fikir mereka pun memikirkan masalah COVID-19 ini juga. Tapi yang pentingnya UMNO Barisan Nasional terus bersiap dia, dan kita akan perjuangkan habis-habisan, dan kita akan cuba berusaha untuk mendapatkan majoriti yang lebih baik. Saya sangat yakin majoriti akan lebih daripada PRU ke-14 kerana dahulu kita beransingan dengan PAS. Sekarang ni PAS bersama dengan kita atas dasar Muafakat Nasional. Jadi sudah tentulah 5,000 lebih yang PAS dapati semasa PRU ke-14 tu, saya pasti undi tersebut akan berpindah ke Barisan Nasional. Tadi pun kita lihat ramai tokoh-tokoh PAS, ahli-ahli PAS, dan semalam, semasa bukan semalam, 18 bulan
semasa pengumuman calon, kita dapati boleh dikatakan kesemua tokoh-tokoh penting PAS di negeri Pahang hadir semasa pengumuman calon. Dan pada hari ini, laman calon pun ramai juga. Tokoh-tokoh PAS daripada luar Pahang yang turut sama memberi sokongan moral pada calon kita, calon Barisan Nasional.